Assalamualaikum warahmatullahi. So Bitcoin jatuh dah 20% dalam masa yang terdekat ini. Begitu juga dengan kripto-kripto lain, semuanya jatuh. So apakah yang menyebabkan kripto jatuh dengan pantas ini? Walaupun Bitcoin pada awalnya telah pun break all time high dan tiba-tiba buat reverse dengan pantas. So kita akan tengok apakah punca kejatuhan dalam cryptocurrency. Stay tuned. Okay, jadi main reason yang menyebabkan pasaran kripto jatuh pada minggu ini ialah kerana berita di mana US ataupun Kongres sedang berusaha untuk regulate sebanyak mungkin kripto aset-aset kripto ini especially yang melibatkan stable coin, sama ada USDC ataupun USDT. So bagi pihak kerajaan, stable coin ini dia mempunyai risiko yang sangat besar terhadap sistem keuangan sebenarnya. So kita akan tengok apakah risiko-risiko yang mungkin disebabkan oleh stable coin ini terhadap pasaran keuangan, yang bagi saya memang agak logik sekiranya kerajaan ataupun mana-mana badan kerajaan cuba untuk regulate especially stable coin. So saya akan explain kenapa bagi saya ianya adalah sesuatu yang sebenarnya bagus untuk diregulate, especially stable coin. Okey, jadi sedikit yang saya boleh explain di antara stable coin dengan kripto-kripto yang lain. So kalau kita tengok kripto macam kata Bitcoin ataupun Ethereum, okey, ataupun Dogecoin ke, dia tidak mempunyai sandaran. Okey, dia tidak mempunyai sandaran dan value dia itu berdasarkan kepada permintaan dan penawaran. So banyak orang nak beli Bitcoin, maka harga Bitcoin itu akan naik. Okey, dan kalau tak ada orang nak beli Bitcoin, dia akan jatuh. Okey, itu base dia. Basic dia berdasarkan permintaan dan penawaran dan tidak mempunyai sandaran. So itu very very important. No reserve, no backup untuk crypto ini. Tetapi stable coin dia agak berlainan. Stable coin ni dia backed by something. Contohnya USDC, satu USDC ataupun satu USDT bersamaan dengan satu US dollar. Okey, so itu ialah reserve dia. So itu ialah backup dia, maksudnya US dollar. So seterusnya apabila pengguna menukar kepada USDC ataupun USDT dan jumlah USDC dan USDT ini sekarang ni dah menjadi banyak, iaitu hampir 120 bilion ataupun 150 bilion. Sebab kebanyakan masanya investor akan menggunakan USDC ataupun USDT untuk park fund mereka untuk beli kripto-kripto ini, sama ada Bitcoin ataupun Ethereum dan sebagainya. Okey. Jadi value USDC dan USDT ini sudah pun melebihi 100 bilion. Dianggarkan di antara 120 bilion ke 150 bilion. Operator ataupun admin USDC dan USDT ini, dia buat apa dengan duit ini? Okey, sebab dia mesti backup. Dia di backup oleh reserve. Menggunakan cash yang mereka dapat ini untuk invest dalam securities lain. Contohnya mereka invest dalam cash and cash equivalent, short term deposit, commercial paper, okey, dan kemudian ada secured loan, kemudian ada corporate bond, dan kemudian ada investment lain. Okey, jadi ini yang diberitahulah bahawa mereka invest di dalam securities ini apabila kita tukar, apabila kita exchange duit kita kepada stable coin. Jadi adakah 100% admin ini betul-betul back dengan apa yang dia bagi tahu, sama ada dalam cash equivalent ataupun secured loan ataupun corporate bonds ini, sama ada itu betul-betul ada. Dan setakat ini laporan menunjukkan bukan semua USDT ada banyak isu bahawa dia punya nilai, let's say kata 70 bilion, tapi mereka tak mempunyai 100% back oleh security ini. Jadi sekiranya berlaku pengeluaran besar-besaran, panik, kita ambil contoh sebagai market panic, dan banyak daripada investor sama ada kita nak keluarkan duit kita daripada USDC ataupun USDT kepada US dollar. So apa yang akan berlaku? Dalam keadaan ini,
operator ataupun admin USDC dan USDT ini, mereka tak ada pilihan melainkan mereka kena jual aset-aset yang mereka ada ini, securities yang mereka ada ini, sama ada cash ataupun secured loan ataupun corporate bonds. Jadi mereka akan terpaksa jual untuk bagi cash US dollar kepada kita. So jadi masalahnya, apabila berlaku pengeluaran besar-besaran, meaning mereka akan perlu jual cepat. Jadi apabila mereka nak jual cepat, dia akan menyebabkan harga securities ini, sebagai contoh harga bond, harga commercial paper, okay, semua akan dijual dengan segera untuk cover investor punya withdrawal. Dan itulah yang akan menyebabkan risiko terhadap pasaran kewangan sekiranya berlaku pengeluaran besar-besaran oleh investor daripada USDC ataupun USDT, dan menyebabkan operator ataupun admin stablecoin ini terpaksa jual reserve dia, sama ada commercial paper ataupun bond, okay, untuk cover investor punya withdrawal. Jadi mereka nak kena jual cepat, jadi harga commercial paper dan sebagainya ini akan turun dengan pantas. Jadi ini akan menyebabkan collapse dalam sistem keuangan. Jadi ini yang sebenarnya kerajaan perlu ambil perhatian terhadap fungsi stablecoin ini, dan bagi saya memang patut diregulate sebab dia boleh menyebabkan kekalutan dalam sistem kewangan dunia sekiranya stablecoin ini menjadi lebih besar. Sebab perkembangan stablecoin ini agak drastik. Dalam masa 1 tahun ini je, kenaikan stablecoin punya reserve ialah lebih daripada 500%. Jadi agak banyak, dan sekiranya tidak dikawal dia akan menjadi lebih banyak. Okay? Itulah bezanya antara stablecoin dengan cryptocurrency ataupun coin-coin yang lain. Jadi bagi saya ini ialah langkah yang perlu untuk kita mematangkan lagi industri kripto ini. Okay? So kita akan terus tengok apakah perkembangan cryptocurrency dalam minggu-minggu yang akan datang ini. Saya menyangkakan bahawa memang akan berlaku tekanan jualan sekarang ini terhadap cryptocurrency, sehinggalah isu ini reda. So anyway, kawan-kawan harus berhati-hati dengan pasaran kripto sekarang ini yang agak volatile. Volatility dia tu agak tinggi. So make sure you guys invest safely. Sekian, kita jumpa dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.